Kemudian ayahnya nampak anaknya ngonjeng main gitar saja bawah pokok. Ayah pun tegur. Hei! Gih masjid yo, ikut aku gih masjid. Nah, anak pun melawan. Ah! Buat malaikat pula ayah aku ni. Dulu hang kan main selama pendek. Nah, dulu hang tak gih masjid pun. Hang dah nak mampu eh, hang nak gih masjid. Oh, anak dia. Sebab tu Pian Ramli buat cerita tu. Nah, Pian Ramli tahu dah. Ni ya, zaman dia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya guys, Cak Mujib. Jangan lupa like, share, komen dan subscribe-nya. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan kesehatan, kebahagiaan dan juga perlindungan untuk kita semua. Oke, buat teman-teman semua yang baru saja berkunjung ke Cak Mujib TV, jangan lupa like, share, komen dan subscribe. Oke, di sini kita akan menonton sebuah video ataupun bisa dikatakan mengaji juga ya. Nah, di sini dengarkan ini wahai ayah dan ibu. Nah, guys ya, kita sebagai laki-laki dan juga perempuan teman-teman sekalian ya yang di luar sana ya mau laki-laki maupun perempuan ya pasti akan menjadi ayah dan juga ibu. Kalau laki-laki menjadi ayah, kalau perempuan menjadi ibu, pasti seperti itu. Nah, langsung saja ini penjelasannya kurang terperinci juga dari ustaz siapa. Langsung saja guys kita play videonya guys ya. Let's go. Oke, okay, Jesu Channel. Subscribe guys. Oke. Okay. Wahai ayah-ayah dan ibu-ibu sekalian Sudah-sudahlah tu Kata Tok Guru saya Dah lah Akhir zaman semakin dekat Kiamat hampir tiba Kalau kita duduk sibuk lagi Nak anak kita Jadi orang hebat dalam akademik Doktor Ingenieur Peguam Macam-macam lah Tetapi kalau hakikatnya tidak mengenal Tuhan Tidak kenal agama Apa faedah ni Saya mengajar di Balai Polis Pantai Remes di, Dekat Perak tu Kemudian uh, ketua uh, pegawai polis tu dia cerita kat saya ustaz. Saya bukanlah alim, saya bukan ustaz, tapi saya nampak kenyataan apa yang ustaz ajar selama ni. Apa dia? Satu hari tu ada kes kematian. Seorang pak cik umur 70-an mati duduk dalam rumah hampir uh, dekat seminggu. Ha? Bila kat seminggu, mayatnya berbau sangat-sangat busuk dan berulat. Seorang anak pun tak balik, tak sedar ayah dia mati. Ayah dia mati seorang-seorang kat rumah. Ayah dia tak duduk ayah. dengan siapa-siapa. Dah anak semua tak nak jaga. Ayah duduk seorang-seorang, akhirnya mati. Dan tak ada siapa anak yang balik, tujuh hari dekat rumah. Akhirnya satu orang tu, anak bukan jauh dekat-dekat situ enggak. Satu hari tu anak dia pun de, nak apa singgah ke rumah. Balik-balik dia kata, eh busuknya. Dia pun masuk-masuk tengok ayah dia dah terlantar atas katil dalam keadaan dah bertakung air apa nama air bangkai Air, air mayat air bangkai pula manusia bukan bangkai air mayat bertakung nah, sebab air dah mula keluar aku idung keluar aku telinga bertakung atas tilam busuk teramat amat busuk akhirnya panggil polis apa semua polis pun buat siasatan apa semua kemudian polis kata dah macam mana dia dah mati angkat je lah bersihkan lah kemudian anak-anak ni kata apa seorang wakil abang dia yang paling solong kata apa ke pegawai polis ni cik minta maaf cik kami tak sanggup cik kami tak mampu Busuk sangat cik Pegawai polis ni jenis mengaji kuliah agama ha, Dia pun basuh ha? Dia kata apa guna aku belajar ni Masa ni aku nak ceramah pula Aku nak jadi ustaz pula Eh yang mati ni siapa Pegawai polis tu kata Yang mati ni siapa Ayah saya cik Ayah kamu Masa kamu tercirit Masa kecil siapa basuh Ayah kamu ni lah Yang kamu benci sangat ha? Masa kamu jatuh luka Siapa yang tolong Siapa yang ni? Kamu susah apa semua? Siapa? Inilah ayah kamu yang kamu rasa jijik yang kamu kata busuk. Pernah tak masa kecil kamu berak tercirit ayah kamu ayah kamu kata, "Eh busuklah anak aku ni, dia main jauh-jauh." Ada? Tak ada. Tapi bila ayah kamu mati, kamu buat macam ni. Dulu masa kamu tak ada duit, kamu minta kat dia duit. Kamu susah, kamu minta kat dia. Tapi bila hari ni Allah nak uji, dia susah, kamu tak mampu nak tolong. Kamu tak sanggup nak tolong. Apa guna punya anak kamu ni? Allah. Senyap ditunduk. Tapi tak gila. Akhirnya polis lah juga. Polis kata, kamu tak payah cakap dengan kami. Ini memang tugas kami. Bab nak settle-settle mayat ni, kami memang dah selalu buat kerja ni. Ha, mayat jumpa tak apa nama, mati lemas. Dekat sebulan, kami angkat reput-reput pun kami angkat. Busuk-busuk kami angkat. Kerja ni kami dah biasa buat. Kami boleh buat. Memang kami tak ada masalah. Tapi kalau kami buat, siapa kami pada dia? Kami hanya polis tapi kalau kamu yang buat kamu anak kepada dia. Dah mana kamu sebagai seorang anak? Tak leh. Inilah anak pada zaman hari ini. Allah. Nampak. Sebab apa jadi macam ni? Sebab kita sibukkan sangat didik anak kita dengan ilmu-ilmu keduniaan tanpa menghiraukan ilmu-ilmu agama. Nah, ha? bab-bab mengenal Tuhan kita tak ajar kepada anak-anak kita. Nah, betul. Ni cerita betul. Kadang-kadang nah, ayah pun jahil dah ayah tak mengaji agama. Ni kita belajar kan. Mana datang ni kepala teling. Tahiyat akhir. Kan biasa kan orang buat. Bila tahiyat akhir. Hmm, teling kepala. Nah. Akhirnya dia semayang kat rumah. Baguslah juga dia ajak anak dia semayang. Eh, main-main semayang. Akhirnya dia pun teling. Anak pun tengok ayah teling. Anak pun teling. Habis Assalamualaikum. Assalamualaikum. Anak pun tanya ke ayah. Ayah, ayah. Kenapa bila tahiyat akhir, kepala kita kena teleng? Ayah pun kata, itulah hang kecil-kecil tak nak mengaji. Hang <tulah> ingat motor je kena bantai lab. Dalam semayang pun kita kena layan. Itu kata ayah punya bodoh tak mengaji. Anak pun, oh. Itu <tulah> ah, mana datang kita teleng kepala tahiyat akhir. Ada sebut dalam kitab-kitab fiqah. Hendaklah kamu, sunatlah kamu, afdalnya kamu menelengkan kepala. Maka lebih afdal itu sekiranya kepala itu diletakkan pada bahu sebelah. Ada? Tak ada. Tapi yang kita buat. Sebab kita dalam keadaan jahil. Tak mengaji. Ikut-ikut orang. Dipanggil taklik. Ikut-ikut aja. Nampak? Sedangkan syarat sah solat disebut dalam kitab Hidayah tu Sibian. Salah satunya mengetahui akan kaifiat semayang. Maknanya sah solat itu dengan tahu cara semayang. Kalau semayang kamu ikut-ikut orang, semayang kamu tidak sah. Nampak? Ikut-ikut walaupun betul. Nampak? Tak sah. Nah, dia kena tahu, maknanya kena ada ilmu. Sebab tu Nabi sebut dalam hadis, al-ilmu imamul amal wal amalu tabi'uhu. Ilmu itu imam kepada amal dan amal itu makmumnya, pengikutnya. Maknanya mesti ilmu duduk depan. Ilmu kena tahu dulu. Kemudian baru kita beramal. Hari ni orang sibuk nak beramal. Nu kalau malam Jumaat sibuk nak baca Yasin tu. Bukan kita larang baca Yasin. Baguslah baca Yasin. Tapi baca Yasin tak apa tak betul. Salah. Betul. Dia baca macam mana? Yasin. Oh, kawan dia berkata, sedap suara mumat. Eh? Sedap apa salah? Ya tu dua harakat saja. Sin yang panjang. Nampak? Yasin. Gitu. Nah, sibuk nak beramal tapi ilmu tak ada. Akhirnya jadi salah. Macam kita semayang juga bacaan amin. Sini saya tak tahulah padang temusu. Tapi kalau tempat kami tu, oi, a dia panjang sampai ke manjung. Ha. sampai kolah belakang. Oh. Mi baru min, mi pendek semayang Jumaat. Pada A ah, tu pendek ya. A ah, tu dua rakat. Amin. Gitu. A Ini A yang panjang. Sebab apa jadi tu? Ni baru bicara tentang amin. Belum bicara tentang fatihah. Daripada bismillah sampai waladolin. Cek-cek apa? Banyak salah apa? Nampak? Bacaan yang itu. Takbirnya, rukuknya, sujudnya. Allah. Oh ngajilah. Nah, bila kita pandai, kita ada ilmu, kita boleh ajar isteri dan anak-anak kita. Dia anak-anak jadi derhaka puncanya ayah jahil. Tu ya lah punca dia. Tak aduk garu kepala sampai botak tengah kan. Garu garu. Kenapa anak aku kau hajar sangat ah? Nak punca sebab ayah dalam keadaan jahil. Nampak? Bila ayah dulu muda tengok ayah masa muda-muda anak masa kecil. Anak ni walaupun dia kecil dia tengok perangai ayah. Ayah pakai seluar pendek. Ayah tak pergi masjid, tak pergi surau. Bila saat-saat dah tua, uban dah mula naik, baru ayah tukar seluar pendek pakai kain pergi ke masjid. Kemudian ayahnya nampak anaknya ngonjeng main gitar saja bawah pokok. Ayah pun tegur. Hei, pergi masjid yo, ikut aku pergi masjid. Nah, anak pun melawan. Ah, buat malaikat pula ayah aku ni. Dulu hang kan main seluar pendek. Nah, dulu hang tak pergi masjid pun. Hang dah nak mampu, bawah eh, anak pergi masjid. Oh, anak dia. Sebab tu Pian Ramli buat cerita tu. Nak. Pian Ramli tahu dah. Ni ya zaman dia. Nak. Anak akan rosak berpunca apa? Ha, nah. kerana ayah bermula. Ha, nah, sebab tu wahai ayah-ayah dan ibu-ibu tolong. Saya rayu sungguh-sungguh. Tolonglah. Nak. Tekankan tentang ilmu agama dalam kehidupan masyarakat. Allahumma salli ala halo, Muhammad. Oke okay guys, sudah selesai videonya Dan halo, tadi ya halo, ya halo, ya ya guys ya? Di ya ya ada ya. Ya Allah. Oke. Okay. Coba kalian yang tahu ya kan uh, nama halo, ini boleh komen halo, bawah. halo, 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 Ha, ah, tak ada pun nama dia Betul lah guys ya Apa yang disampaikan oleh ustaz ni tadi Bahawasanya kita memang Jangan mendidik anak kita Serta-merta hanya dunia saja Ilmu dunia Tapi yang terpenting Anak tu kita didik dengan Ilmu akhirat terlebih dahulu Baru nanti dunia akan ikut Ya eh, kan ha, ah, Kalau dunia ni masa masa dewasa lah Dia boleh belajar juga kan Tapi kalau ilmu agama Dari kecil kita ajarkan ya Ajarkan macam mana berdoa Ajarkan macam mana istilahnya mengajar haji ya, kan? macam mana istilahnya mengenal kepada Allah Subhanahu Taala dan mencintai baginda Nabi Muhammad SAW ajarkan salawat ajarkan zikir zikir ajarkan membaca Al Quran dan lain sebagainya maka insya Allah ya kan anak kita akan menjadi anak yang saleh dan soleha dan setiap orang tua pasti mengharapkan anaknya itu menjadi anak yang saleh dan soleha tidak mengharap anak ini kurang ajar lah anak itu macam berandal sikit lah tak ya kan pasti mengharapkan anaknya menjadi anak yang baik oke guys itu saja video kali ini semoga bermanfaat ya ini merupakan nasihat kepada diri saya dan juga mungkin kepada subscriber ataupun teman-teman sekalian yang menonton video ini oke okay guys terima kasih sudah tengok video ini sampai selesai saya pemin ududri apabila ada salah kata mohon dimaafkan jangan lupa like share komen, subscribe nya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh